Ready? Go! Hey, me there! Hey! Indy! Yeah. Nose grab! Tail grab! Stiffy! Mute grab! Stalefish! Indy nose bone! Hey. 180! Yeah. 180. 180. 360. No. 180. 360. 360. 360. 540. No. 360. 180. 360. All toll free now. 360. 180. Yeah. 360. 180. No. 360. 540. Yeah. 360. 720. How do you? Yeah. 360. Yeah. 180. 180. 360. 360. No. 360. 360. 720. 360. 360. Yeah. 360. All toll free now. 180. Yeah. 360. 180. Yeah. 360. Hey. 360. 180. Yeah. 360. Yeah. 360. Hey. 360. Hey. 360. 180. 360. Hey. 360. 360. 360. No. 360. Yeah. 180. Yeah. 360. 720. Hey. 360. 720. 180. How do you do? Yeah. 360. 360. No. 360. No. 360. No. 180. 360. No. 180. Yeah. 360. Hey. 360. 180. No. 360. How do you do? Yeah. 360. Yeah. 360. 720. Yeah. 360. How do you do? Yeah.
360. Lead air. No. Ow. Yeah. Ready? Go!